Baik, di tengah-tengah itu kalau kita lihat yang kuasa besar yang mentakrifkan dunia kita ialah bermula dengan uh, kerajaan Portugis. Hmm, hmm hmm hmm. Dan berlumba dengan Sepanyol. Lepastu hmm. Columbus pergi sampai sesat ke Amerika. Hmm, hmm. Latin Amerika sebenarnya. Yeah. Jadi ketika itu zaman penjajahan dan Portugis datang ke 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 alam Melayu. alam Melayu menjajah kita. Melaka jatuh. Lepas itu lepas pengaruh Portugis dan Sepanyol berkurangan yang menjadi kuasa besar dunia adalah Britain. Ya, ya. Jadi lepas Britain Amerika. Amerika. Jadi kita nak tahu siapa sebenarnya yang mencorakkan dunia ni, nak tengok satu bahasa. Betul. Ya. Bahasa kuasa besar ni akan menjadi bahasa dominan dunia perdagangan dan serata Kalaulah hari itu, masa abad ke-19, uh, Britain kalah dengan Perancis dalam Napoleonic War, kita tak akan cakap bahasa Inggeris. Kita akan cakap bahasa Perancis. Kita Perancis. Yes, betul. Oh. Macam mana di negara-negara umat -negara Islam di Afrika Utara. Ya, yeah, ya. Yeah, yeah. yeah, di Mesir. Napoleon sampai, lah sebab dia kalah lah dalam Battle of Trafalgar dengan uh, Lord Nelson. Jadi kita yang dijajah oleh English. Inggeris. Ya, yeah. ya, yeah, ya. Yeah, yeah. Uh, jadi antara kedua, karakter uh, kedua ialah dari segi mata wang. Hmm, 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 hmm. Sebab itu dulu sebelum Amerika menjadi kuasa besar dunia hmm. lepas Perang Dunia Kedua, uh, Go, uh, pound sterling merupakan mata wang dunia dalam perdagangan. Alright. Sebab Britain menguasai hampir seluruh dunia. Yeah, yeah, yeah. Ya? Jadi pengaruh mata wang dia sangat besar. Hmm, Dan bila Amerika menang mengalahkan uh, Nazi mengalahkan Jepun, mengalahkan Mussolini Itali. Kerajaan-kerajaan ini barulah Amerika mentadbir dunia menggunakan struktur penguasaan yang dipanggil uh, Washington Consensus. Alright.